Pengajaran yang ingin disampaikan kali ini adalah untuk tajuk asas nombor. Subtajuk adalah nombor dalam asas 2, asas 8 dan asas 5. Pengenalan mengenai tajuk ini menerangkan bagaimana menukarkan nombor dalam sesuatu asas kepada asas yang lain. Contoh 1 menunjukkan bagaimana soalan menukarkan asas 2 kepada asas 10. Soalannya berbunyi, ungkapkan 1-1 sipar 1-1 asas 2 sebagai satu nombor dalam asas 10. Nombor yang diberi adalah 1-1 sipar 1-1 asas 2. Oleh kerana asas 2 di atas 1, kita tulis 2 berkuasa sipar, 2 berkuasa 1, 2 berkuasa 2, 2 berkuasa 3, 2 berkuasa 4. Kemudian kita darabkan nombor di bawah dengan nombor di atas. 1 darab 2 berkuasa 4 tambah 1 darab 2 berkuasa 3 tambah sipar darab 2 berkuasa 2 tambah 1 darab 2 berkuasa 1 tambah 1 darab 2 berkuasa sipar. 1 darab 2 berkuasa 4 nilai dia 16 tambah 1 darab 2 berkuasa 3 nilai dia 8 tambah sipar darab 2 berkuasa 2 nilai dia sifar tambah 1 darab 2 berkuasa 1 nilai dia 2 tambah 1 darab 2 berkuasa sifar nilai dia 1. Oleh itu jawapan adalah 16 tambah 8 24, 24 tambah sifar 24, 24 tambah 2 26, 26 tambah 1 27. Asas 10. Contoh 2. Soalannya berbunyi, ungkapkan 327 asas 8 sebagai satu nombor dalam asas 10. Nombor yang diberi adalah 327 asas 8, di mana di atas 7 kita menulis 8 berkuasa sipar, 8 berkuasa 1, 8 berkuasa 2. Untuk mendapatkan jawapan, kita darabkan 3 dengan nombor yang duduk di atas, iaitu 8 berkuasa 2 tambah, kita darabkan 2 dengan nombor yang berada di atas, 8 berkuasa 1 tambah, kita darabkan 7 dengan nombor yang berada di atas, 8 berkuasa sifar. 3 darab 8 berkuasa 2, nilai dia adalah 192 tambah, 2 darab 8 berkuasa 1, 16 tambah, 7 darab 8 berkuasa sifar, nilai dia 7. Jawapan dalam asas 10 adalah 192 tambah 16 tambah 7, iaitu 215 asas 10. Contoh 3, ungkapkan 243 asas 5 sebagai satu nombor dalam asas 10. Nombor yang diberi adalah 243 asas 5, di mana di atas 3 kita menulis 5 berkuasa sifar diikuti dengan 5 berkuasa 1 dan 5 berkuasa 2. Untuk mendapatkan jawapan dalam asas 10, kita darabkan nombor 2 dengan 5 berkuasa 2 tambah 4 darab dengan 5 berkuasa 1 tambah 3 darab dengan 5 berkuasa sifar. 2 darab 5 berkuasa 2, jawapan 50 tambah 4 darab 5 berkuasa 1, jawapan 20 tambah 3 darab 5 berkuasa sifar, jawapan 3. 50 tambah 20 tambah 3 memperolehi jawapan 73 dalam asas 10. Contoh 4, ungkapkan 1 sifar 1 1 1 1 sifar 1 1 asas 2 sebagai satu nombor dalam asas 8. Di sini disediakan satu jadual bagaimana nak menukarkan asas 2 kepada asas 8. Di mana asas 8 sifar dalam asas 2 boleh diwakili oleh sifar, sifar, sifar. Dalam asas 8, 1. Dalam asas 2 boleh diwakili oleh sifar, sifar, 1 dan seterusnya. Jadi untuk mendapatkan jawapan, berdasarkan soalan, kita bergerak daripada kanan arah ke kiri dengan mengambil 3 digit. 1, 2, 3. Sifar 1, 1 berdasarkan jadual bersamaan dengan 3. Kemudian kita ambil lagi 3 digit, iaitu 1, 1, 1, melihat kepada jadual bersamaan dengan 7. Kemudian bergerak ambil lagi 3 digit, 1, sipar 1, daripada jadual
1 sifar 1 bersamaan dengan 5 dalam asas 8. Jadi 1 sifar 1 1 1 1 sifar 1 1 asas 2 dalam asas 8 bersamaan dengan 5 7 3 asas 8. Untuk contoh 5 pula, soalannya berbunyi ungkapkan 4 3 1 asas 8 sebagai satu nombor dalam asas 2. Daripada jadual yang dibekalkan, kita boleh mendapatkan jawapan di mana nombor yang diberi adalah 4, 3, 1, asas 8. 4 dalam jadual boleh diwakili dalam asas 2 sebagai 1, sifar, sifar. Nombor 3 dalam asas 8 dalam asas 2 boleh diwakili oleh sifar 1, 1. Manakala nombor 1 dalam asas 8 boleh diwakili dalam asas 2 iaitu sifar, sifar 1. Jadi 4, 3, 1 dalam asas 8 bersamaan dalam asas 2 iaitu 1, sifar, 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 1, 1, sifar, sifar 1, asas 2. Contoh 6, tukarkan 1, 3, 4 asas 8 kepada nombor dalam asas 5. Untuk pengetahuan, untuk menukarkan asas 8 kepada asas 5, terlebih dahulu kena tukarkan asas 8 kepada asas 10. Daripada asas 10, barulah ditukarkan kepada asas 5. Berdasarkan nombor yang diberi, kita tukarkan terlebih dahulu kepada asas 10. Di mana nombor yang diberi adalah 1, 3, 4, asas 8. Di mana di atas 4, kita tulis 8 berkuasa sifar, diikuti 8 berkuasa 1. 8 berkuasa 2. Kemudian 1 darab 8 berkuasa 2 tambah 3 darab 8 berkuasa 1 tambah 4 darab 8 berkuasa sifar. 1 darab 8 berkuasa 2 64 tambah 3 darab 8 berkuasa 1 24 tambah 4 darab 8 berkuasa sifar 4. So jawapan yang diperolehi adalah 92 asas 10. Kemudian 92 asas 10, kita hendak menukarkan kepada asas 5, kita gunakan kaedah pembahagian berulang, kita bahagikan dengan 5. Iaitu 92 dibahagikan dengan 5, 5 darab 18, 90, baki 92 tolak 92, 5 darab 3, 15, baki 18 tolak 15, 3, 5 darab sifar, 5 sifar baki, 3 tolak sifar, 3. Jawapan dibaca daripada bawah naik ke atas iaitu 3, 3, 2, asas 5. Contoh 7, tukarkan 3, 2, 1, asas 5 kepada nombor dalam asas 8. Untuk mendapatkan jawapan, kita ikutkan peraturan iaitu daripada asas 5, perlulah terlebih dahulu ditukar kepada asas 10, diikuti ditukarkan kepada asas 8. Nombor yang diberi adalah 3, 2, 1, asas 5. Di mana di atas 1 kita menulis 5 berkuasa sifar, diikuti 5 berkuasa 1, diikuti 5 berkuasa 2. Kemudian 3 darab dengan 5 berkuasa 2 tambah 2 darab 5 berkuasa 1 tambah 1 darab 5 berkuasa sifar. 3 darab 5 berkuasa 2, jawapan 75. Tambah 2 darab 5 berkuasa 1, jawapan 10. Tambah 1 darab 5 berkuasa sifar, jawapan 1. 75 tambah 10 tambah 1, jawapan 86 asas 10. Daripada jawapan 86 asas 10, barulah kita tukar kepada asas 8 menggunakan kaedah pembahagian berulang. 86 dibahagikan dengan 8, 8 darab 10, 80, baki 86 tolak 80, baki 6. 8 darab 1, 8, baki 10, tolak 8, jawapan 2. 8 darab sifar, sifar, baki 1, tolak sifar, 1. Jawapan perlu dibaca daripada bawah naik ke atas, iaitu 1, 2, 6, asas 8. Contoh 8 pula, soalannya berbunyi tukarkan 3, 4, asas 5 kepada nombor dalam asas 2.
Untuk menukarkan asas 5 kepada asas 2, kita mengikut peraturan iaitu asas 5 ditukarkan terlebih dahulu kepada asas 10, kemudian daripada asas 10 barulah ditukarkan kepada asas 2. Nombor yang diberi adalah 3, 4, asas 5, di mana di atas 4 kita tulis 5 berkuasa sifar diikuti dengan 5 berkuasa 1. Kemudian 3 darab 5 berkuasa 1 tambah 4 darab 5 berkuasa sifar. 3 darab 5 berkuasa 1 jawapan 15. 4 darab 5 berkuasa sifar jawapan 4. 15 tambah 4 jawapan 19 berasas 10. Daripada 19 asas 10, kita hendaklah menukarkan kepada asas 2 menggunakan kaedah pembahagian berulang. 19 dibahagikan 2, 2 darab 9, 18 baki 19 tolak 18, 1. 2 darab 4, 8 baki 9 tolak 8, 1. 2 darab 2, 4 baki 4 tolak 4, sifar. 2 darab 1, 2 baki 2 tolak 2, sifar. 2 darab sifar, sifar baki 1 tolak sifar, 1. Dan jawapan dia dibaca daripada bawah naik ke atas, iaitu 1 sifar sifar 1-1 asas 2. Kesimpulan dari pengajaran yang disampaikan tadi, kita dapati bahawa penukaran asas nombor boleh dibuat mengikut aliran berikut, iaitu nombor dalam asas M ditukar kepada nombor dalam asas 10 terlebih dahulu dan diikuti dengan menukarkan nombor berkenaan dalam asas N.